Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Maulana Muhammad sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Kisah Isra dan Mi'raj bukan kisah biasa. Ia bukan karangan atau hasil tulisan mana-mana orang, bukan. Ia adalah langsung daripada Allah, kisah daripada Allah, kisah Al-Quran. Dan Al-Quran itu pula bukan buku novel, bukan buku cerita, tetapi ialah kitab suci daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kitab perlembagaan milik Allah yang diturunkan untuk jadi pedoman, jadi panduan. Firman Allah Subhanahu wa ta'ala, wa anzalna ilaikum nuran mubina. Kami turunkan Al-Quran itu kepada kamu untuk jadi suluh penerang. Firman Allah lagi, hudaw wa rahmatan liqaumin yu'minun. Diturunkan Al-Quran itu sebagai petunjuk dan rahmat bagi orang-orang yang mahu beriman. Dan banyak lagi tentang Al-Quran ini. Jadi jelas kepada kita bahawa Al-Quran itu bukan buku cerita. Kisah Isra dan Mi'raj yang terdapat di dalam Al-Quran itu juga adalah bukan kisah biasa, tetapi luar biasa, bertaraf petunjuk dan pedoman. Ia adalah kisah besar, kisah agung, kisah hebat. Mana kita tahu ia kisah besar, kisah agung, kisah hebat? Mana kita tahu? Kita tahu dari ungkapan Al-Quran itu sendiri. Allah Subhanahu wa ta'ala telah memulakan kisah ini dengan ungkapan perkataan Subhana. Perkataan Subhana itu artinya Maha Suci Allah, merujuk kepada sifat Allah yang tersendiri yang tidak boleh dimiliki oleh sesiapapun. Subhana merujuk kepada kekuasaan Allah, merujuk kepada keperkasaan Allah, merujuk kepada kehebatan Allah yang tidak ada tolok bandingnya. Itu Subhana. Jadi perkataan Subhana dalam Quran yang menceritakan kisah Isra dan Mi'raj ini hanya layak disandarkan kepada Allah semata-mata. Subhanallah. Kepada manusia tidak boleh. Subhana Ahmad, tidak boleh. Subhana Abdul Karim, tidak boleh. Hanya Allah sahaja yang layak dengan kalimah ini, Subhanallah. Nah, itulah isyarat mutlak yang menunjukkan bahawa kisah Isra dan Mi'raj yang dimulai dengan perkataan Subhana itu di dalam Al-Quran adalah satu kisah besar, kisah hebat, kisah yang penuh dengan berkat.
Jadi tidak syak lagi kita pada hari ini, pada saat ini, sedang membuka lembaran kisah yang agung lagi hebat serta penuh berkat ini untuk menjadi tetapan dan pedoman kita bersama. Harap-harap sajalah jangan ada yang gelisah kalau ceramah ini agak panjang sedikit, karena majelis kita ini adalah majelis zikir sebenarnya. Kita sebenarnya sedang berzikir. Duduk kita ini adalah duduk berzikir. Mendengar kita mendengar berzikir. Diam kita diam berzikir. Bergerak kita pun bergerak berzikir. Tahukah kita apa yang sedang terjadi sekarang? Apa yang sedang berlaku sekarang? Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yaq'udu qaumun yadhkuruna Allah ta'ala illa haffathumul malaikatu wa ghashiyatuhumur rahmah wa nazalat alaihimus sakinah wa dzakarahumullahu fi man indahu. Artinya, tidak duduk atau berkumpul suatu kaum macam kita sekarang inilah. Tidak duduk atau berkumpul suatu kaum sedang mereka itu berzikir mengingat Allah, melainkan mengelilingi mereka ialah para malaikat. Menaungi mereka ialah rahmat. Turun ke atas mereka ketenangan. Dan Allah pula sentiasa menyebut-nyebut mereka dengan megahnya di hadapan siapa yang pada ketika itu ada di sisinya. Yang sentiasa berada di sisi Allah Subhanahu wa taala ialah para malaikat. Sekarang Allah mengkhabarkan kepada para malaikat bahawa di istana Nurul Iman ada majlis zikir. Allah menyebutnya, meristanya perkara itu dengan megah. Disebut malaikat. Adakah mereka itu gelisah apabila majlis zikir mengambil masa agak panjang? Tidak. Mereka tidak pernah gelisah. Jauh sekali untuk tarik diri dari kumpulan orang-orang yang berzikir. Seperti kita sekarang ini insya Allah. Kita sebenarnya pada ketika ini cukup ramai. Cukup ramai. Lebih ramai dari jumlah yang dapat dihitung, yang dapat dilihat sekarang ini. Yaitu, bila mana kita rujuk hadis di atas tadi, dicampur dengan bilangan para malaikat yang mengelilingi kita, maka mungkin saja jumlah kita sekarang memenuhi sampai ke entrance istana sana, atau melempah lagi hingga ke pagar, wallahu alam. Itulah keadaan dan kedudukan majelis kita pada saat ini, insya-Allah. Apa hikmat atau rahsia di sebalik Isra dan Mi'raj itu? Apa hikmat? Mengapa Allah menghendakinya terjadi? Mengapa? Kita tidak dapat menjawabnya. Semua orang tidak mampu menjawabnya. Tetapi Allah Subhanahu wa taala sendiri telah menerangkan firman-Nya, linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Isra dan Mi'raj itu Allah kehendaki terjadi ialah untuk kami, kata Allah, memperlihatkan kepadanya, kepada Nabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam akan tanda-tanda kekuasaan dan kebesaran kami. Jadi jangan fikir kisah Isra dan Mi'raj itu hanya kisah biasa, hanya cerita biasa, bukan, tetapi ia adalah mukjizat. Menurut Allah sendiri, ia adalah tanda-tanda dari tanda-tanda kebesaran dan kekuasaan Allah. Dari awal ia terjadi, malaikat Jibril alaihissalam membawakan binatang burak kepada Nabi untuk jadi kenderaan baginda. Adalah tanda kebesaran dan kekuasaan Allah. Kemudian baginda dijalankan terus ke Baitul Maqdis dari Masjidil Haram. Masuk ke dalam masjid, sembahyang, mengimamkan para nabi yang lain. Semua itu adalah tanda kebesaran dan kekuasaan Allah. Isra Mi'raj berlaku pada malam hari. Ini juga tanda kebesaran dan kekuasaan Allah, mukjizat. Mengapa ia berlaku pada malam hari? Mengapa tidak pada siang hari saja? Allah Ta'ala Maha berkuasa. Mengapa malam? Mengapa tidak siang? Supaya orang lain dapat juga melihat bagaimana rupa binatang burak, bagaimana kelajuannya, bagaimana caranya berjalan, caranya terbang. Jawabnya, Allah tidak menjadikan Isra dan Mi'raj berlaku pada siang hari, tetapi malam. Karena kali ini Allah menghadiahkan mukjizat kepada Nabi kita Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak sama sebagaimana Allah mengurniakan mukjizat-mukjizat kepada nabi-nabi yang lain. Nabi-nabi lain itu dikurniakan mukjizat boleh disaksikan oleh semua orang. Misalnya mukjizat Nabi Saleh alaihi salam yang dicabar oleh kaumnya Tsamud supaya mengeluarkan unta dari dalam batu. Jika betul engkau nabi wahai Saleh, cuba keluarkan unta dari dalam batu untuk jadi bukti kebenaran engkau nabi. Namun setelah permintaan mereka dipenuhi, keluar betul unta daripada batu. Bukan mereka hendak beriman, tetapi dibunuh pula oleh mereka unta yang menjadi tanda mukjizat itu. Begitu juga dengan mukjizat tungkat Nabi Musa alaihi salam. Tungkat Nabi Musa alaihissalam membelah lautan. Kaum Nabi Musa benar-benar telah menyaksikan mukjizat ini berlaku di hadapan mata. Laut terbelah sehingga mereka dapat dengan selamat sampai ke seberang, terlepas dari kejaran musuh. Malah mereka juga menyaksikan laut yang terbelah itu bertukar semula menjadi air dan menelan Fir'aun serta askar-askarnya. Tetapi itu pun mereka masih saja meminta kemudiannya kepada Nabi Musa untuk dibuatkan sebuah patung berhala. Sudah Allah selamatkan sampai ke seberang. Berjumpa ada kumpulan sedang menyembah berhala, dangki lagi minta kepada Nabi Musa, ya Musa, buatkan kami berhala juga macam mana? Padahal Allah sudah selamatkan dengan mukjizat membelah laut. Ini diceritakan oleh Allah dalam Al-Quran. Wajawazna bani Israil al-bahra fa'atau ala qaumin ya'kufuna ala asnamin lahum qalu ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum alihah
qala innakum qaumun tajhalun. Kami telah seberangkan Bani Israel ke seberang Laut Merah. Lalu mereka sampai kepada satu kaum yang sedang menyembah berhala. Melihat ini, mereka pun berkata, wahai Musa, buatkanlah untuk kami satu Tuhan berhala, sebagaimana mereka mempunyai beberapa Tuhan berhala. Nabi Musa menjawab, sesungguhnya kamu ini adalah kaum yang jahil. Itu mukjizat nampak, tapi indah juga orang mau beriman. Begitu juga mukjizat Nabi Ibrahim alaihissalam. Indah dimakan oleh api. Api indah membakar. Peristiwa ini berlaku di hadapan mata kaumnya. Namun raja dan kaum baginda tetap kufur, tidak mau beriman. Jadi kesimpulannya, belum tentu orang yang betul-betul melihat kebenaran, melihat mukjizat akan tunduk kepada kebenaran, akan beriman. Belum tentu. Belum tentu. Bahkan Nabi kita Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga sebelum di Isra Mi'rajkan pernah dicabar oleh orang-orang kafir untuk membuktikan kerasulan baginda dengan membelah bulan. Setelah baginda berjaya melakukannya dengan izin Allah, nampak betul-betul bulan terbelah. Orang-orang kafir belum juga mahu beriman. Bukan itu saja. Bukan itu saja. Air memancar dari jari-jari baginda. Dan awan berarak memayungi baginda dalam perjalanan, yang juga turut diketahui dan disaksikan oleh orang ramai. Namun orang-orang kafir tetap mendustakan baginda dan malah menuduh baginda selaku ahli sihir, ahli silap mata, dan lain-lain lagi. Jadi pada kali ini Allah Subhanahu wa taala tidak lagi menuntunkan mukjizat itu, indah lagi melihatkan mukjizat itu. Karena mukjizat kali ini adalah mukjizat sangat agung, mukjizat sangat istimewa, mukjizat Isra dan Mi'raj sangat hebat, sangat mustahak. Biasanya kalau sesuatu itu sangat istimewa, sangat besar, sangat agung, sangat penting, memang ia selalunya jadi top secret. Jadi perkara amat sulit, amat rahasia dan terhad. Maka begitulah dengan mukjizat Isra dan Mi'raj, berlakunya di malam hari, sehingga tidak ada seorang pun di muka bumi ini yang menyadarinya, jauh sekali melihatnya, kecuali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seorang dirinya sahaja bersama malaikat Jibril. Kehebatan mukjizat Isra dan Mi'raj membawa orang berfikir lebih mendalam, lebih rasional, lebih mengagumi kekuasaan Allah. Apa tidaknya? Apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam memberitahu kaumnya baginda itu telah diisrakan ke Baitul Maqdis cuma dalam satu malam saja. Mula-mula orang kafir menganggap Nabi pendusta besar. Ada alasan mereka mengatakan Nabi pendusta besar. Sebab setahu mereka yang sudah dialami oleh mereka, pergi ke Baitul Maqdis daripada Makkah dengan unta
memakan masa 1 bulan, bukan 1 malam. Tetapi Nabi membawa berita yang baginda di Isra Mi'rajkan hanya 1 malam. Sedangkan perjalanan daripada Mekah ke Baitul Maqdis memakan masa 1 bulan. Sila perhatikan. Sekarang orang-orang kafir itu mahu mempersendakan Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan mengemukakan pertanyaan ini. Baik, kata mereka. Kalau memang betul engkau telah pergi ke Baitul Maqdis, wahai Muhammad, cuba jelaskan kepada kami bagaimana rupa Masjidil Aqsa, apa yang ada di dalamnya, apa yang ada di persekitarannya. Coba. Dalam kepala mereka, Nabi Muhammad tidak akan dapat menerangkan apa-apa. Sebab mereka yakin Nabi Muhammad mana ada ke Baitul Maqdis, dia berdusta. Tetapi Allah Subhanahu wa taala Maha berkehendak, dengan izinnya juga Nabi kita Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah dapat melukiskan gambaran Masjidil Aqsa itu dengan amat terperinci, sehingga menjadikan orang-orang yang mencabar baginda ini tercengang-cengang keheranan. Nah, ini juga mukjizat. Mukjizat yang amat mempesona. Ia sudah membawa orang berfikir. Membawa orang berfikir, kalau tidak betul Nabi Muhammad berada di Masjidil Aqsa, mana boleh ia dapat memberi gambaran yang terperinci demikian. Dan gambarannya, ceritanya itu betul 100%. Nampak kita, Allah Ta'ala dengan menggelapkan mukjizat Isra dan Mi'raj, satu sudah tentang Masjidil Aqsa saja, orang sudah boleh membuka pikiran orang sudah terbuka. Mukjizat yang amat mempesona ini sepatutnya orang kafir sudah harus tunduk, sudah percaya, tetapi belum juga. Mereka masih juga belum mahu tunduk. Sebaliknya masih mau mencari lagi alasan untuk memalukan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cari. Akhirnya dapat lagi satu akal, satu soalan yang bagus. Kali ini Nabi Muhammad pasti tewas. Mereka pun menyoal, wahai Muhammad, kami ada kafilah rombongan perniagaan sedang dalam perjalanannya, perjalanan balik ke Mekah. Bolehkah engkau khabarkan kepada kami apa hal kafilah itu? Kalau benar engkau berjalan berada di atas awan dengan binatang borak, tentu kau melihat dalam perjalanan itu, tentu kau melihat ada kafilah kami yang sedang balik. Menjawab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, betul, saya ada melihatnya Nabi. Kafilah kamu itu di tempat sekian. Salah seekor unta mereka tersesat jalannya Nabi. Kafilah kamu itu didahului oleh seekor unta warnanya hitam. Jarang unta warna hitam. Kafilah kamu ini akan sampainya Nabi dalam agakan baginda
Kan sampai di Mekah mungkin menjelang pagi hari sekian-sekian. Okey. Itu diingati, dipegang oleh orang-orang kafir. Pada hari yang disebutkan oleh Nabi itu pun tiba. Maka orang ramai kelihatan berderet di sepanjang jalan dari arah Baitul Maqdis menuju ke Mekah. Mereka menunggu. Mereka hendak tengok apakah yang dikhabarkan oleh Nabi tentang kafilah itu betul ataupun tidak. Mereka menunggu sehingga matahari terbit, kafilah belum juga nampak. Bila belum juga nampak, sedang matahari sudah terbit, mendorong, ada di antara mereka berteriak, mengejek, meunjak Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan berkata, "Wahai Muhammad, mana kebenaran kata-kata kamu? Lihat, matahari sudah pun terbit, namun kafilah belum muncul-muncul juga." Satu cabaran besar. Tetapi belum habis ejekan itu dilakukan. Di hujung jalan sana tiba-tiba ada suara berteriak, "Lihat, lihat, kafilah kita sudah datang. Didahului oleh seekor unta hitam, betul, sebagaimana yang dikatakan oleh Muhammad." Allah, Allah. Ini juga mukjizat, tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala sebagaimana yang diterangkan oleh Al-Quran tadi. Tetapi walau bagaimanapun masih juga degil hati orang-orang kafir. Tidak mau percaya juga kepada Nabi dan peristiwa Isra dan Mi'raj itu. Belum mau percaya. Tetapi bagaimanapun dari segi bukti, dari segi fakta, malah dari segi moral, Nabi kita Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam sudah menang. Baginda berjaya membuktikan apa-apa yang didakwanya. Nabi sallallahu alaihi wasallam sudah menang moral. Orang-orang kafir itu kalah. Hanya mereka sengaja berkeras, sengaja berdegil. Itu tentang pembuktian yang bersifat benda dan rasional, seperti tentang Masjidil Aqsa, kafilah yang baginda lihat semasa dalam perjalanan Isra. Itu yang bersifat benda. Sekarang betapa dengan benda-benda ghaibiat, tanda-tanda ghaibiat yang indah boleh dibuktikan, yang indah nampak kepada kita. Ghaibiat artinya yang tidak boleh nampak, benda-benda gaib, tanda-tanda yang dikhabarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang gaib, yang dapat dilihat 100% indah dapat dilihat, cuma perkhabaran baginda saja. Ini macam mana ini? Benda-benda ghaibiat itu pula banyak sekali. Perkhabaran tentang azab siksa di neraka, perkhabaran Nabi melihat surga, perkhabaran Nabi sallallahu alaihi wasallam melihat orang mengantukkan kepala ke batu, perkhabaran Nabi sallallahu alaihi wasallam mencium bau harum maksitah, perkhabaran Nabi sallallahu alaihi wasallam melihat orang berenang di laut darah, laut nanah. La ilaha illallah, ini apa ini?
Siapakah yang mudah percaya semua ini? Sedang Nabi yang sudah dapat membuktikan baginda itu betul-betul pergi ke Masjidil Aqsa pun orang masih berdegil, tidak mau percaya. Apatah lagi tentang benda-benda ghaibiat yang Nabi cuma mampu menceritakannya sahaja. Siapakah yang dengan semudah itu mau percaya? Inilah dia satu ujian paling besar kepada umat manusia. Allah menguji betul-betul kita ini umat manusia, sama ada mahu percaya ataupun tidak. Siapa yang percaya beruntung, siapa yang tidak percaya rugi. Kita pada akhir zaman ini, alhamdulillah, semua orang mungkin sudah percaya. Kisah Isra dan Mi'raj semua orang mungkin sudah percaya. Kita di dalam majelis ini saja 100% percaya, alhamdulillah. Kita mau hadir, mau mendengar ceramah mengenai Isra Mi'raj itu, ini sudah jadi bukti kita percaya. Tetapi dalam pada itu, hendaklah pula kita ingat, hadir saja belum cukup. Hatta hadir campur mendengar saja pun juga belum cukup. Tetapi mesti tambah lagi. Hadir, campur mendengar dan campur mahu mengambil pengajaran daripadanya. Baru cukup. Baru ada makna. Baru namanya percaya tulen. Baru ada manfaatnya kepada kita. Kalau cuma hadir saja, cuma dengar saja, tetapi sudah itu indah mau pakai, indah mau dengar, kita khawatir akan berlaku perkara yang disebut oleh Allah dalam Al-Quran. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Wa laqad dara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha. Ulaika kal an'ami bal hum adall. Ulaika humul ghafilun. Tafsirnya, sesungguhnya kami, yakni Allah, jadikan untuk neraka jahanam itu ramai dari kalangan jin dan manusia. Sesungguhnya kami, ya Allah, jadikan untuk neraka jahanam itu ramai dari kalangan jin dan manusia. Mereka itu mempunyai hati tetapi tidak mahu memahami dengannya ayat-ayat Allah, termasuklah tanda-tanda kebesaran Allah seperti kisah-kisah di dalam Isra dan Mi'raj Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu satu. Tafsir berikutnya, dan mereka itu juga, ya Allah, mempunyai mata tetapi tidak mahu melihat dengannya akan bukti-bukti kekuasaan Allah itu. 3. Dan ada telinga tetapi tidak mahu mendengar dengannya segala ajaran dan nasihat. Mereka itu yang seumpama ini adalah seperti binatang-binatang ternak, malah lebih sesat lagi daripada binatang-binatang tersebut.
Begitulah, mereka itulah orang-orang yang lalainya Allah Ta'ala. Ini bukan kita cipta-cipta, tetapi Allah Subhanahu wa Ta'ala punya perkhabaran. Ini kita kena ingat. Ini kita kena ingat betul. Ini jelas satu amaran daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada hati, gunakan ia untuk memahami segala pengajaran yang baik-baik. Ada mata, gunakan ia untuk melihat betul-betul bukti-bukti kebesaran dan kekuasaan Allah. Bukti-bukti itu berjurit, banyak sekali. Di antaranya ampai-ampai di hadapan kita. Misalnya, Allah beri kita rupa yang elok. Tengok dalam cermin, ya, betul elok. Kita nampak. Kalau kita guna mata ini dengan betul, tengok paras kita elok, bibir pasti berkata, Alhamdulillah, Masya Allah, dapat pahala. Begitu juga ada telinga. Gunakan betul-betul untuk mendengar nasihat dan pengajaran yang baik-baik. Bukan kalau ibu bapa nasihat melawan. Kalau suami nasihat bawa berkelahi, bukan. Ini menempah neraka namanya. Jangan. Kita mesti elakkan diri dari tergolong ke dalam golongan orang-orang yang disebutkan oleh Allah tadi. Li jahannama katsiran minal jinni wal ins. Yang disediakan bagi mereka itu neraka jahanam karena tidak mahu menggunakan hati, tidak mahu menggunakan mata, dan tidak mahu menggunakan telinga untuk menghayati ajaran-ajaran dan kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di awal-awal tadi kita telah sebutkan kisah Isra dan Mi'raj itu dimulai dengan Subhanalladzi asra. Di dalam syarah Mi'raj oleh Syekh Qalyubi rahimahullah, beliau ada menyebut tentang kelebihan membaca tasbih Subhanallah. Beliau membawakan hadis, Man qala subhanallahi alfa marratin fi kulli yawmin faqad ishtara nafsahu minallah. Barang siapa membaca subhanallah 1000 kali pada tiap-tiap hari, maka orang itu telah membeli dirinya daripada Allah. Apa makna membeli diri daripada Allah? Apa makna, wahai Syekh Qalyubi? Syekh Qalyubi memberitahu maknanya ialah i'taqaha minan nar, membebaskan diri kita itu daripada api neraka. Allah, betapa murahnya Engkau ya Allah. Cuma sekedar 1000 kali subhanallah dalam sehari terlepas daripada api neraka. Selepas membaca hadis ini, kita sudah cuba tengok waktu. Baca 1000 kali subhanallah berapa lama? Kita dapati cuma dalam lingkungan 20 minit. Itu pun kira perlahan-perlahan. Subhanallah, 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 subhanallah.
cuma dalam lingkungan 20 menit dapat 1000 kali. Bayangkan kita, berbanding dengan kita menonton TV berjam-jam. Ada apa pada 20 menit membaca subhanallah 1000 kali, berbanding dengan 1, 2, 3, 4, insya Allah 24 jam, tolak masa tidur, semuanya masa itu di TV. Ya Allah, kami betul-betul mencuaikan-Mu ya Allah. Kami betul-betul jadi orang lalai. Kami betul-betul tidak tahu menghargai kurnia-Mu. Kami betul-betul lupa akan janji-Mu yang disampaikan oleh Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bersabda, "Man qala subhanallahi wa bihamdihi mi'ata marrah fi kulli yawmin ghufirat dhunubuhu wa in kanat mithlu zubadil bahr." Barang siapa membaca subhanallahi wa bihamdih 100 kali saja. Tadi 1000 kali. Ini 100 kali saja. Pada tiap-tiap hari diampunkan oleh Allah dosa-dosanya, walaupun dosa-dosa itu umpama buih di laut. Allahu Akbar. Mengapa kita lupa ini? Allah sudah beri isyarat dengan kisah Isra Mi'raj, dimulai dengan subhanalladzi asra bi'abdihi lailan. Kemudian datang hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam mengenai tasbih, mengenai membaca subhanallah, subhanallahi wa bihamdih. Semua membawa keuntungan, tapi orang tidak merebutnya. Satu hikayat dari kitab Kifayatul Muhtaj, karangan wali Allah Asy-Syaikh Daud bin Abdullah Al-Fatani qaddasallahu ta'ala ruhahu. Beliau menceritakan tentang harga zikir kepada Allah. Ingat, kita sekarang negara zikir. Raja kita ke bawah dulu yang Maha Mulia Paduka Sri Baginda Sultan Haji Hasan Al-Bolkiah Ma'izzuddin Mad-Daulah mencetuskan satu azam suci untuk menjadikan Brunei Darussalam negara zikir. Sekarang kita bercakap sedikit mengenai zikir. Hikayat yang dinukil oleh Syekh Al-Fatani menyebutkan tentang seorang belia ahli kasyaf. Ibu belia ini meninggal dunia. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Maka hadirlah ramai orang untuk turut menyempurnakan jenazahnya. Di antara orang ramai itu termasuk seorang syekh, orang tua ahli sufi. Sedang perkumpulan itu menunggukan jenazah diurus, tiba-tiba belia, remaja, anak kepada si mati ini berteriak dengan kuatnya, dengan mukanya pucat. Orang-orang sibuk bertanya, mengapa? Anak muda itu menjelaskan, aku sedang melihat ibuku dibawa ke neraka. Allah.
Aku berteriak karena aku sedang melihat ibuku sedang dibawa ke neraka. Adapun Syekh Sufi yang turut mendengar perkataan pemuda ini, lalu dia berkata dalam hatinya, dalam hati saja, "Wahai Tuhanku, aku telah pun siapkan zikir untuk diriku sendiri sebanyak 70.000. Aku sudah berzikir sebanyak 70.000 untuk diriku sendiri. Aku bersiap, ya Allah, ya Tuhanku. Sekarang aku naik saksi. Aku naik saksi kepadamu, ya Allah, bahwa aku sedekahkan zikir sebanyak ini kesemuanya sekali untuk ibu orang muda ini. Sebaik-baik sahaja lafaz itu selesai diungkapkan oleh hatinya, pemuda yang berteriak tadi tiba-tiba saja berhenti berteriak, malah dia ketawa dan riang, suka dan gembira. Lalu orang bertanya keheranan, apa hal ini? Mengapa? Tadi berteriak, menangis, sekarang suka, ketawa, apa halnya? Si pemuda memberitahu, saya melihat ibu saya sekarang sudah keluar daripada neraka dan sedang dibawa ke surga. Sebab itulah saya ketawa. Syekh Sufi lalu berkata, alhamdulillah, saya mendapat 2 faedah. Satu, saya sudah pasti akan kebenaran kasyaf orang muda ini. Dan yang kedua, hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang kelebihan zikir kepada Allah adalah 100% benar. Ini satu pengajaran Isra dan Mi'raj. Mari sama-sama kita pegang dan kita hayati. Dalam perjalanan Isra, Nabi sallallahu alaihi wasallam tiba-tiba baginda melihat api seolah-olah sedang mengejar, sehingga menjadikan Nabi berpaling melihatnya. Api apa itu? Api apa itu? Diberitahu oleh Jibril, itu ialah jin Ifrit. Lalu Jibril alaihi salam mengajar Nabi supaya membaca zikir ini. A'udzu biwajhillahil karim wa bikalimatihi tammat allati la yujawizuhunna birrun wala fajirun min syarri ma yanzilu minas sama wa ma ya'ruju fiha wa min syarri ma dara'a fil ardi wa ma yakhruju minha wa min syarri fitanil laili wan nahar wa min syarri tawariqil laili wan nahar illa tariqan yatruqu bi khairin ya rahman. Artinya lebih kurang, aku berlindung dengan wajah Allah yang mulia, dengan kalimat-kalimat Allah yang sempurna, yang tidak dapat dilampaui oleh orang baik dan orang jahat. Demikian juga aku berlindung daripada kejahatan yang turun daripada langit dan yang naik kepadanya,
dari kejahatan apa yang dicipta di bumi dan yang keluar daripadanya, daripada kejahatan fitnah malam dan siang, dan daripada kejahatan ketukan-ketukan pada malam dan siang hari, kecuali ketukan orang yang mengetuk itu dengan tujuan baik, ya Rahman. Apabila telah dibaca oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam akan zikir ini, maka tersungkur dan padamlah api itu. Artinya musnah jin ifrit itu. Ini juga satu pengajaran besar. Jangan kita cuaikan ini. Kita ambil pengajaran. Nabi sedang melakukan kerja penting, kerja besar, urusan kerana Allah. Jin syaitan indah mau diam. Jin syaitan pasti berusaha untuk menghalangi Nabi, untuk menggagalkan Nabi, sekurang-kurangnya untuk kacau daunnya kita ni. Memang itu kerja syaitan. Semua itu kena hadapi. Dengan apa? Dengan zikir, dengan doa, sebagaimana yang diajar oleh Jibril tadi. Dengan zikir, dengan doa, dengan Quran, bukan dengan gandang-gandang atau peluru pistol, bukan. Kalau jin syaitan dengan gandang, dengan peluru pistol, lagi akabal. Tetapi mesti hadapi dia dengan zikrullah, dengan doa, dengan Al-Quran. Kalau kita memahami ini, kita ni mesti belusir belajar Quran. Mesti kita ni belusir belajar Quran. Hinda boleh hinda. Siapa yang hinda mau belusir belajar Quran, itu belum percaya betul tu. Belum nampak lagi tanda-tanda kebesaran yang dinampakkan oleh Allah dalam Isra dan Mi'raj ini. Kita harus ingat, musuh paling besar kita ialah syaitan. Matlamat syaitan mahu supaya kita ini mengikut jejak langkah mereka. Inilah ikrar mereka dengan Allah untuk menyesatkan manusia. Kalau kita terjebak masuk perangkapnya, bermakna syaitan menang. Bersorak dia kerana mendapat kawan. Bukan kawan untuk ke kedai kopi atau ke panggung wayang saja, bukan. Tetapi kawan sama-sama masuk neraka, waliyadzubillah. Ini kan kita kena ingat ini. Elakkan diri dari syaitan. Caranya yang ada lain, ada bukan. Zikir mesti ada, doa mesti ada, Quran mesti ada. Kalau tidak ada tiga-tiga ni, tidak ada Quran, payah kita ni tu.